Hello guys, welcome back to my channel again. So today, hari ni, korang nak pergi makan sate. So kalau korang nak tahu, sate ni dekat uptown, kiranya dekat bandar. So sekarang ni aku baru habis kerja dan nak gerak ni. Tapi belum gerak tu, aku nak bagi tahu korang dulu lah. So sate ni dekat bandar tu, dia macam street tau. So dia tutup pasung dengan ujung dia tutup jalan. So kat situ diorang berniaga lah. So kita jumpa kejap lagi. Okay, ciao. Okay guys, kita dah sampai. Kita dah sampai kat tempat sate ni. So kalau korang nak tahu, ikutkan dia ramai juga orang datang sini. Tapi dah malam kan, dah pukul 12 lebih. Kita orang datang dalam pukul 12 lebih. So dah tu dah kurang air. Kalau korang nak makan sate kat sini, korang boleh pergi kat gerai nombor 8. You can see nombor 8. Dah sampai geng. Mantap. So kita tak nak tunggu lama-lama. Aku nak makan, aku dah lapar gila. Baru habis kerja kan. So let's go bro, kita makan. Dah habis gang. Korang tahu tak, tengah sok-sok habis makan ni semua, lupa beli air. Tak ada air apa semua. So sekarang ni aku nak pergi beli air kejap dekat 7-Eleven. Oh, boleh minum air. So kita minum dulu. Memang mantap guys punya sate. Macam kat Malaysia, Johor punya. Ada nama satu sate tu, aku lupa lah nama dia. Tapi kat situ memang tu sedap juga, boleh tahan sedap lah. Dekat area Taman Bukit Dahlia, tak silap aku kat Johor. Siapa yang tahu tu, tahu lah. So lepas lah rindu makan sate eh. Rasa macam dekat JB juga. The sate is good. Sate? Sate eh. This beef sate. Nice lah. Dip the sate into the peanut sauce and you eat it. Sedap. You finish all the sate eh. Can't not. You order how many stick already? 20 bro. 20 meh? The prom? 6. 26 lah. So total $26 right? Okay guys, aku dah habis makan. Okay, so far so good. Makanan sedap, nang-nang mantap sate dia. So guys, kalau korang nak datang sini, korang boleh type look kat map tu, Lau Pasat lah. Lau Pasat tu dia kat tengah-tengah bandar. Dan kalau korang nak datang, lepas pukul 7.30 sampai pukul 12 lah. Kalau menang pukul 8, pukul 9, peak hour memang ramai orang lagi. So aku suggestkan datang lepas pukul 12 lah. Tapi diorang dah nak tutup juga time tu. So sekarang pun diorang tengah kemas-kemas apa semua. So kalau korang nak tanya apa-apa, ada recommend makanan kat dalam Singapura ni, bagi tahu aku, komen je. So sampai kat sini je video kali ni. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Bye, see you again.